Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk yang dipertua kerana memberi ruang dan kesempatan kepada Tampin untuk turut serta membahaskan titah yang dipertua yang di-Pertuan Agong ketika majlis pembukaan mesyuarat penggal ke-4 Perlimen ke-14 kali ini. Banyak isu yang dibangkitkan oleh Yang di-Pertuan Agong. Namun dalam masa yang singkat dan terbatas, Tampin ingin membangkitkan beberapa isu yang dipikirkan amat dekat di hati Parlimen Tampin untuk diketengahkan. Pertama, isu pendidikan. Kedua, isu luar bandar. Ketiga, kalau ada kesempatan, akan dibangkitkan soal isu perpaduan. Datuk yang dipertua, pendidikan memainkan peranan yang penting di dalam menentukan kelangsungan dan ketemadunan suatu bangsa. Sekiranya sistem pendidikan tidak dicermati dengan lebih baik, teliti dan tuntas, sudah pasti hasrat tujuan pendidikan untuk melahirkan segolongan insan kamil dan syamil tidak dapat dilaksanakan dengan baik dan sempurna. Isu pendidikan disentuh secara jelas oleh yang di-Pertuan Agong dalam perkara 50 berkait dengan akses pendidikan lebih inklusif perkara 51 merujuk pada pendidikan akhlak dan kerohanian dan pendidikan pasca pasca covid disentuh dalam perkara 52 ini bermakna yang dipertuan agong amat peduli akan permasalahan pendidikan semasa wabak covid-19 yang boleh menjejaskan asuhan anak-anak dan, dan tata kelola persekolahan yang Bapa Tampin boleh minta lalas sekejap. Tanjung Malim. Ah, cuma saya nak minta uh, pinjam floor Yang Bapa Tampin uh, tentang perkara tadi tujuh kurungan tiga. Tolong kalau Tanjung kalau Malim, duduk sudah. Tolong. Ini mencelah untuk penjelasan saja. Kalau dia Ken? tidak berkaitan dengan pendidikan, saya tidak benarkan. Sudahlah. Tampil silakan. Gejala, gejala serangan wabak pandemik COVID-19 memaksa kita melaksanakan sesi persekolahan melalui kaedah PDPR yang kebanyakannya dilaksanakan berasaskan dalam talian atau maya dan kaedah-kaedah yang lain yang lebih sesuai dengan keutamaannya kepada capaian etnik dan ketersediaan alat bantu mengajar ataupun belajar. Setelah lebih satu tahun pelaksanaan pembelajaran melalui PDPR, sudah pasti ketersediaan kita dalam menangani isu pendidikan telah dan dapat diselesaikan sekurang-kurangnya sebahagian besar perkara-perkara yang berkaitan dengan pendidikan. Namun apa yang tampil dapati kementerian ataupun kerajaan masih terkial-kial dalam mencari solusi yang meyakinkan banyak pihak. Tidak ada perancangan yang jelas, arahan yang tuntas dan dasar yang merangkum. Saya ingin bertanya kepada kementerian, apakah pelaksanaan PDPR tersebut mampu dan berjaya dilaksanakan dengan sempurna dan telah memberi impak yang positif kepada pembangunan mental, spiritual dan fizikal anak-anak murid. Apakah sistem pengajaran dan pembelajaran kepada anak-anak tidak lagi berhadapan dengan persoalan yang remeh-temeh yang dibangkitkan setahun yang lepas? Masih dibangkitkan oleh pemegang taruh pendidikan. Apakah kajian yang dilakukan oleh KPM pada 18 April 2020 yang data menunjukkan bahawa 36% bersamaan 1.85 juta, juta murid tidak mempunyai peranti langsung di seluruh negara telah dapat diselesaikan. Manakala 90% murid-murid tidak mempunyai peranti pribadi mereka terpaksa berkongsi dengan ibu bapa atau dikongsi, berkongsi bersama adik-beradik yang lain yang telah dirungkai dengan semaksimum mungkin. Kalau kita masih tercari-cari jalan penyelesaian, ini bermakna pada ketika itu sekaligus akan menyukarkan mereka untuk mengikuti kelas dalam talian. Saya ingin bertanya kepada kerajaan, Bagaimana perkara ini telah dapat diselesaikan? Setelah setahun ianya berlaku, apakah janji-janji pemberian peranti kepada mereka yang amat memerlukan telah dapat diselesaikan? Sedangkan pandemik COVID-19 belum menampakkan pengurangan, malahan bertahan ataupun bertambah daripada masa ke semasa. Demikian juga dengan kuasa capaian internet kita harus menyelesaikan masalah ini secara serentak dan menyeluruh. Bagaimana murid-murid hendak -murid belajar dengan baik dan tenang dan harmoni sekiranya dua aspek ini tidak dapat diselesaikan dengan baik? Kita tidak tahu bagaimana murid-murid hendak -murid belajar sekiranya capaian internet laju, internet laju tetapi murid tidak mempunyai peranti. Begitulah sebaliknya. Sekiranya murid mempunyai peranti yang lengkap tetapi tidak ada capaian internet ataupun kelajuan capaian yang lemah. Semuanya itu memberi kesan kepada pembelajaran mereka khususnya murid-murid luar bandar yang jauh ketinggalan. Bagaimana kementerian memastikan capaian internet seluruh negara di negara ini dapat diselesaikan secepat mungkin? Sekiranya tidak dapat diselesaikan ia hanya akan memberi kesan kepada keseimbangan pembelajaran antara satu wilayah dengan wilayah yang lain. Jangan kita hanya bercakap sekadar dalam perancangan, dalam perancangan, dalam perancangan. Tidak ada jalan penyelesaian sampai ke penghujung. Kajian yang dilakukan oleh KPM, NUTP dan pasukan pengkaji daripada Fakulti Pendidikan UKM pada April 2020 membuktikan majoriti ibu bapa dan guru-guru tidak bersedia untuk melaksanakan PDPR. Banyak faktor yang mempengaruhi ketidaksediaan pemegang taruh ini dengan PDPR antaranya perkara yang berkait dengan interaksi sosial dalam kalangan murid-murid terbantut. Tekanan emosi bukan sahaja kepada anak-anak tetapi juga kepada guru dan ibu bapa yang bekerja terhadap pembelajaran anak-anak. Di samping para pelajar mengalami ketagihan kepada gadget disebabkan tempoh belajar yang panjang. Saya ingin bertanya kepada kementerian, apakah tindakan yang telah dilakukan dalam menyelesaikan masalah ini kepada guru, ibu bapa dan bagaimana ia dapat diataskan, diatasi. Saya merasa risau. Oktober ini sekolah akan dibuka. Apakah kerisauan ibu bapa juga tentang keselamatan anak-anak mereka terjamin daripada dijangkiti COVID-19? Mungkinkah terdapat ibu bapa yang enggan menghantar anak-anak mereka pergi ke sekolah secara fizikal atas alasan keselamatan? dan bagaimana kementerian menangani masalah tersebut. Bagaimana kementerian hendak menyelesaikan masalah emosi, psikologi anak-anak yang telah selesa tidak hadir secara fizikal di sekolah. Apakah kementerian telah bersedia untuk mendepani pasca endemik ketika sekolah dibuka? Apakah kementerian telah merangka metod pembelajaran yang hendak dilaksanakan pasca COVID-19 dan endemik? Oleh kerana pandemik COVID-19 ini telah memberi kesan kepada psikologi dan emosi para pelajar, apakah tindakan kerajaan menyelesaikan masalah ini? Apakah kementerian bersedia untuk menambah guru-guru kaunseling di sekolah-sekolah dalam mendepani permasalahan psikologi dan emosi anak-anak? Satu perkara yang amat penting sebelum sekolah dibuka secara fizikal supaya pemegang taruh rela hati dan suci perasaan menghantar anak-anak mereka bersekolah secara fizikal. Apakah kementerian telah menyediakan satu lakaran menyeluruh bagaimana pendidikan dilaksanakan? Wajarkah kementerian menyediakan satu peta pembelajaran, roadmap yang tepat dan menyeluruh dalam memastikan pendidikan dapat dilaksanakan mengikut dasar dan hala tuju yang jelas? Sekiranya ada, apakah roadmap yang telah dirangka itu telah dimaklumkan kepada ibu bapa agar mereka yakin dan bersedia menghantar anak-anak mereka ke sekolah yang secara Tampin. fizikal di Tampin. Dato yang dipertua Tampin boleh mencelah Boleh isu yang sama Tampin. Boleh. Siapa dulu? Boleh eh. baru-baru uh, ini -baru uh, Tampin um, Kementerian uh, Pengajian Tinggi mengatakan bahawa terdapat kajian mengatakan 70 84% pelajar IPT tidak berasa tertekan dengan PDP secara dalam talian. Saya nak tanya kajian ini jalan ke di mana? Siapakah responden? Berapa ramai responden? Dan kita dengar banyak rungutan pensyarah-pensyarah yang mengatakan bahawa pelajar-pelajar mereka tertekan. Jadi kita nak detail daripada KPT tentang kajian ini. Uh, Sekian masa. Yang berhormat Tampin. Terima kasih. Balik pulau dan masukkan. Tampin apa yang dikatakan oleh Balik Tampe. Pulau dalam ucapan saya. Masa, yang Bomat Tampin. Masa sedikit saja. Sedikit masa saja. masa saya sikit. Tak apa, sikit saja. Isu yang sama, Yang Bomat. Datuk dah, dah, yang dipertua. <laughs> tak, sikit saja Yang Bomat. Masa dah tak bagi. Tapi yang sama bolehlah. Isu kedua. Okay. Yang hendak saya bangkitkan adalah perkara yang berkait dengan pembangunan luar bandar. Yang disinggung secara jelas dalam titah Duli Yang Maha Mulia yang dipertuan Agong pada perkara 46. Semua rakyat terkesan dengan serangan pandemik COVID-19. Masyarakat luar bandar tidak terkecuali sekalipun mereka mempunyai tanah untuk diusahakan seperti bercucuk tanam say sayuran ataupun tanaman lain bagi menampung keperluan harian keluarga mereka. Namun terdapat juga dalam kalangan mereka sememangnya berkejaya bercucuk tanam. Tanahlah yang menjadi sumber pendapatan. Bercucuk tanam telah menjadi rutin kerja mereka harian. Mereka terus berusaha untuk melaksanakan tanggungjawab tersebut. Namun hasil yang mereka usahakan tidak dapat dijual ataupun dipasarkan kerana semuanya dibatasi oleh pergerakan. Dalam mendepani masalah ini, apakah tindakan yang boleh dan telah dan akan dilakukan oleh kerajaan? Bagaimana kerajaan hendak menyelesaikan masalah ini? agar hasil usaha yang mereka lakukan dapat dipasarkan. Saya ingin mencadangkan supaya kerajaan menyusun satu, cad, satu tindakan yang menyeluruh agar hasil yang diusahakan oleh masyarakat luar bandar dapat dipasarkan di mana dengan tindakan tersebut sekurang-kurangnya dapat menyelesaikan isu pendapatan dan tanggungan mereka seharian. Kerajaan hendaklah mengemukakan penyelesaian jangka pendek dan jangka panjang yang menyeluruh dalam mendepati persoalan tersebut di dalam kita menghadapi COVID-19. Titah yang di-Pertuan Agong pada perkara 39 mengajak agar kerajaan memajukan sektor peladangan, komoditi, pekebun kecil, pertanian dan industri makanan. Sangat saya ingin menarik perhatian kerajaan agar melihat perkara ini secara lebih holistik dan terfokus. Kita sedia maklum kesan daripada pandemik COVID-19 ini telah mendorong ramai rakyat di negara ini, terutama mereka yang kehilangan mata pencarian, termasuk anak-anak muda, telah mula berjinak-jinak dengan pertanian dan industri makanan. Walau bagaimanapun, keinginan mereka ini terbantut kerana kekangan modal untuk menyediakan fasiliti pertanian. Kerajaan harus mencari jalan yang sesuai untuk membantu kulungan ini melaksanakan keinginan mereka untuk menjadi menjadi petani ataupun pengusaha makanan yang berjaya. Kerajaan harus meneliti semua perkara yang berkaitan dengan pengimportan barang-barang keperluan seperti lada, cili, kentang, kelapa dan sebagainya yang menyebabkan ter terganggunya harga hasil tanaman masyarakat tempatan. Apabila kerajaan membenarkan terus-menerus mengimport barang-barang keperluan dan dengan harga yang lebih jauh lebih jauh lebih murah, kesan penanam sayur Cili dan lada di negara ini tidak dapat bertahan mendepani hasil pertanian mendepani hasil pertanian mereka yang tidak dapat dipasarkan. Oleh sebab harga yang ditawarkan oleh pengimport lebih rendah daripada harga tempatan. Situasi ini memberi kesan yang besar kepada para petani di negara ini. Saya mencadangkan supaya kerajaan menilai dan mengkaji semua pengimportan hasil tani daripada luar negara. Datuk Yang Dipertua Poin yang terakhir yang saya nak sebut ialah isu perpaduan. Isu perpaduan kaum juga disentuh oleh titah yang dipertuan agung pada perkara 14. Perpaduan menjadi teras kepada kemajuan, pembangunan dan ketemadunan suatu bangsa. Saya ingin mengingatkan kerajaan supaya bertindak dengan sewajarnya kepada mana-mana pihak yang memainkan isu kaum dan agama. Sama ada dalam agenda politik ataupun agenda peribadi. Sudah sampai masanya kerajaan mempunyai tekad politik yang kuat untuk mewujudkan satu bentuk bangsa Malaysia yang tulen. Berhentilah meleteri dan memomokkan kata-kata demi Melayu, demi agama, demi Islam terancam, Melayu tergugat yang boleh menyebabkan keberantakan sesama kita. Sudah sampai masanya negara ini mempunyai satu bangsa iaitu bangsa Malaysia. Insya-Allah perpaduan akan dicapai sekiranya kita berusaha bersungguh-sungguh meletakkan kita adalah satu bangsa, satu keturunan dan satu agama. Sama-sama kita akan menyelesaikan masalah. Fasal 2 uh, dalam perlembagaan Madinah mengungkapkan penduduk Madinah satu umat menuntut kita menghayati perkara tersebut. Marilah sama-sama kita meminta Justru itu saya ingin mencadangkan supaya kerajaan membawa satu rang undang-undang keharmonian kaum dan agama untuk dibentangkan. Terima kasih Datuk yang dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Tampin. Seterusnya saya ingin